Station berikutnya, Bandaraya. Station sambungan ke KPM Commuter. Next station, Bandaraya. Connecting station to KTM Commuter. Thank you.
Stesen berikutnya, TWTC. Stesen Trambolan ke TPM Kamita. Next station, TWTC. Connecting station to KTM Kamita. Stesen berikutnya, Titiwangsa. Stesen pertukaran ke laluan monorail KL dan LRT laluan Putrajaya. Next station, Titiwangsa. Interchange station to KL Monorail Line and LRT Putrajaya Line.